Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Wahidah Mahdun, Melaka TV. Kerajaan Melaka berusaha mengelakkan kejadian banjir berulang. Melaka bercadang membina empangan dan kolam tegungan banjir di beberapa kawasan. Sebuah empangan bersaiz sederhana dicadang dibina Sungai Gangsa dan kolam tegungan banjir di Blimbing Dalam dan Alu Gajah di Lipat Kajang Jasin. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ayrul Rostam berkata kerajaan negeri sudah mengkaji untuk meluas serta mendalamkan lagi sungai, terutama Sungai Gangsa, agar dapat menampung hujan lebat luar biasa pada masa depan. Kita dulu ada rancangan jangka panjang untuk membuat kolam tampungan air ataupun banyak storage di kampung Blimbing Dalam dan juga kampung pulau di Bergunggal seluas 60 ekar. Namun demikian, yang itu tak termasuk dalam program. Kerana keterangan berikutkan, kita hanya mampu buat banyak kulit 30 ekar di Kelubung. Kita akan bagi sikit bantuan mencuci rumah. Yang lepas tu, kerajaan negeri bagi RM200, kerajaan pusatuan bagi RM500. Saya harap kerajaan yang sama dapat dilakukan bagi setiap program pada kali ini. Kerajaan negeri menurutnya telah memberikan bantuan kepada mangsa berbentuk barangan keperluan seperti tilam, bantal, selimut, makanan dan minuman. Beliau juga berharap talian maklumat banjir di bilik gerakan banjir negeri dapat ditambah daripada 2 sekarang kepada 10 talian. Muhammad Ali berkata demikian kepada pemberita selepas melawat mangsa banjir di pusat pemindahan di Sekolah Menengah Kebangsaan Munshi Abdul Wah di Batu Berendam. Sehingga tengah hari semalam, seramai 3,396 mangsa banjir masih ditempatkan di 21 buah tempat pemindahan di seluruh Melaka. Ketua Menteri lepaskan peserta Litua di Langkawi 2011 peringkat ke-9. Walaupun hujan lebat, namun lebih 2,000 penduduk sekitar Bandaraya Melaka membanjiri Hang Tuah Mall melihat pelepasan peserta Litua di Langkawi 2011 peringkat ke-9 dari Melaka ke Nilai. Perlumbaan sejauh 151.7 km itu terpaksa dipendekkan sebanyak 18.7 km menjadikan 133 km dengan laluan. Ini berikutan banjir di beberapa laluan asal di Melaka dan Negeri Sembilan. Permulaan yang dijadualkan jam 11 pagi juga terpaksa ditangguh ke jam 12.30 tengah hari berikutan masalah yang sama. Antara kawasan yang terjejas ialah Alu Gajah, Durian Tunggal, Linggi di Melaka dan Rantau di Negeri Sembilan. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rostam melepaskan peserta peringkat ke-9. Perlumbaan peringkat ke-10 dan terakhir esok meliputi jarak sejauh 104.6 km dari Universiti Teknologi Mara, Shah Alam ke Dataran Merdeka di Kuala Lumpur. Melaka.